Manakala di Pahang, banjir kilat yang berlaku di Janda Bay telah pulih. Kesemua 42 keluarga dari tiga kampung yang terjejas dilapor telah pulang ke kediaman masing-masing. Bantuan awal kepada penduduk terjejas telah digerakkan kerajaan negeri. Ia meliputi kit makanan dan barangan keperluan asas. Penyediaan kit makanan dan juga barang-barang keperluan lah, seperti tilam, bantal dan sebagainya lah. Toto pun ada. Itu buat sementara waktu ni lah. Kit bantuan daripada APM. Lagi satu, untuk membantu penduduk-penduduk kampung ni juga, Majlis Tindakan Sosial Pahang akan mengadakan gotong royong lah untuk membersihkan rumah-rumah penduduk yang terlibat. Akan bermula pagi esok.